السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وافضل الصلاه واتم التسليم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين تبشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi waftah 'alaina bima'rifatil ilmi wa sahhil akhlaqana bil hil waj'alna mimman yastami'una al qawla fayattabi'una ahsana Allahumma ati nufusana taqwaha وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباع وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وهدى أما بعد الحمد لله مسلمين مسلمات حديرين حديرات يا ماتي Moga-moga kita semua dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan moga-moga kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kefahaman yang baik di dalam urusan agama dan dikurniakan keikhlasan yang menyeluruh di dalam menuju kepada ridha Allah Subhanahu Wa Taala. Malam ni insya-Allah kita akan menyambung pengajian kuliah Maghrib bulanan hari Selasa yang kedua anjuran surau Jumaat An-Naim Seksyen 5 Wangsa Maju menggunakan kitab kekeliruan umat inilah jawapannya Susunan Al-Fadhil Ustaz Mahdi bin Haji Jul Hafizahullah Ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fi daraini amin kita sampai ke muka surat 211 ya eh, 211 masih lagi Ustaz Mahathir menerangkan isu-isu yang berkaitan tentang uh, zikir dan juga tentang bacaan. Jadi malam ini kita akan melihat isu membaca Surah Yasin kepada orang yang hampir meninggal dunia ataupun membaca Surah Yasin eh, di dalam majlis-majlis tertentu. Eh. Kita tahu masyarakat kita di Nusantara khususnya kalau ada apa-apa majlis biasa kita akan baca yasin hatta budak-budak nak SPM ya kita baca yasin ada orang nak pergi menunaikan haji ya jemput jiran-jiran datang ke rumah juga kerap diadakan bacaan surah yasin jadi mungkin ada orang tertanya-tanya bolehkah amalkan baca yasin macam itu jadi ini soalan yang ditanyakan Bolehkah membaca surah Yasin kepada orang yang hampir meninggal dunia atau dalam istilah kita panggil nazar ya, orang yang sedang nazar kita baca yasin untuk dia atau dalam majlis-majlis tertentu jawapan ulama membolehkannya nah, jadi setengah orang dia tak puas hati lah jawapan macam itu apa hal pula ulama yang membolehkan agama Islam ni sepatutnya Allah lah yang membolehkan ataupun Rasulullah SAW lah yang menyuruh kita buat macam itu Kenapa dijawab ulama? Kerana ulama inilah mereka yang berkepakaran di dalam memahami perintah Allah dan juga perintah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila kita sebut ulama membolehkan kita faham bahawa mereka menggali daripada Quran dan hadis lalu mereka sampai kepada kesimpulan bahawa perbuatan itu adalah satu yang masyru', ya sesuatu yang dibenarkan atau dituntut bahkan ya dalam syarak mana dalil? Pertama hadis ya, hadis riwayat An-Nasa'i daripada Maqal bin Yasar Al-Muzani radhiyallahu ta'ala anhu mengatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baginda pernah bersabda Iqra'u Yasin inda mautakum. Hendaklah kamu itu membaca Yasin di sisi orang-orang mati di kalangan kamu Jadi Nabi SAW menggunakan istilah mautakum Zahir makna mauta orang mati Orang nak mati belum mati Masih termasuk orang hidup Tetapi dari segi istilah bahasa Walaupun zahir mauta ini berarti orang mati Tetapi digunakan juga untuk bermaksud orang yang hampir mati Dua-dua boleh jadi baca Yasin untuk orang yang telah meninggal dunia itu adalah zahir daripada hadis. Ya. Mantuqul hadis. Yang dituturkan oleh hadis baca Yasin untuk orang yang dah mati. Tetapi mafhumul hadis yang difahami daripada hadis merangkumi juga orang yang hampir mati ya sebagaimana Nabi SAW menyuruh kita uh, talqin ya. Uh, orang yang meninggal dunia itu dengan kalimah la ilaha illallah Talqin di sini maksudnya kita sebut La ilaha illallah Supaya dia itu ikut Bukan talqin yang dikubur itu, itu ada isu lain lagi Yang jadi orang kadang, kadang orang kata Eh mana ada talqin dikubur ni Ini, ini bid'ah Itu lain Jadi yang La ilaqinu mautakum yang dalam hadis itu Talqin kalimah tauhid Orang tu nak mati kita pergi pada dia ya Bagi tahu pada dia sebut La ilaha illallah Jadi itu membantu dia untuk akhir kalimah dia meninggalkan dunia ini adalah kalimah la ilaha illallah dalam hadis lain dakhalal jannah. Orang yang akhir kalam dia la ilaha illallah Nescaya dia akan masuk ke dalam syurga. Moga-moga Allah jadikan kita di kalangan orang yang akhir kalam kita itu adalah La ilaha illallah. Jadi, bacalah Yasin di sisi saudaramu yang sedang dalam sakaratul maut. yang sedang menghampiri kematian. Kita disuruh oleh Nabi SAW membaca Yasin keterangan. Hadis ini juga berlaku, maknanya terpakai, ya, implemented juga bagi orang yang masih hidup untuk membacakan Yasin kepada orang yang sudah meninggal dunia. Bahkan itu adalah mantu pul hadis. Itu yang expressly mention dalam hadis, baca Yasin untuk orang yang dah mati tapi mafhumul hadis lebih luas daripada itu selain daripada kita baca yasin untuk orang yang telah meninggal dunia kita juga dituntut membaca yasin untuk orang yang hampir meninggal dunia ia sama seperti sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laqinu mautakum la ilaha illallah Talkinkanlah orang yang hendak mati dengan kalimah la ilaha illallah dan termasuk dalam hadis ini adalah bacaan Yasin di atas kubur. Ini tulisan yang tertulis di atas di dalam kitab ini. Tapi kena faham dengan kefahaman yang betul. Ya. Bukan duduk atas kubur baca Yasin. Ya. Maksud atas kubur itu di kuburan. Di tepi kubur lah. Jangan pula orang tu baca sendiri. Oh, Ustaz Mahathir kata baca Yasin atas kubur. Jadi dia pergi ke kubur, duduk atas kubur baca Yasin. Itu dilarang. Ya. Bahkan melangkah-langkah kubur juga dilarang. Jadi jangan duduk atas kubur baca yasin. Duduk di hampir dengan kubur baca yasin. Bahkan di sisi alimah musyafi'i rahmah Allah Ta'ala membaca yasin di sisi orang mati ini memberi manfaat. Imam syafi'i yang dikatakan tak sampai pahala kalau baca Quran untuk orang mati. Kan selalu kita dengar macam itu. Itu sudah ada isu lain yang telah diterangkan dalam kuliah-kuliah yang lalu. Tetapi kala baca Yasin di sisi kubur, baca ya baca Quran di sisi kuburan Imam Syafi'i menggalakkannya dan menganjurkan kalau boleh dikhatamkan bukan hanya baca Yasin bukan hanya baca kul wallah 11 kali ha? baca daripada mula Fatihah Al-Baqarah Ali Imran dan seterusnya sampai kepada kul a'udzu birabbin nas maka itu lebih baik lagi kerana apa <tuh> kerana uh, dalam Riwayat hadis Nabi SAW lalu di sisi dua kuburan Lalu Nabi SAW memberitahu kepada sahabat Dua orang dalam kubur ini sedang diazam Kita sangkakan azab itu benda-benda besar Bunuh orang kah, merompak kah? Tidak Benda yang nampak kecil saja Pertama orang itu namimah Dia suka mengadu domba Dia bawa percakapan-percakapan yang menyebabkan permusuhan Dan perbalahan Maka dia diseksa dan seorang lagi itu tidak beristinjak dengan elok. Dia bila buang air itu, masih lagi ada kesan najis. Kesannya adalah sembahyang jadi tidak sah. Kerana syarat sah salat suci daripada hadas dan suci daripada najis. Jadi Nabi SAW mengambil pelepah tamar. Lalu baginda SAW belah dua dan baginda pacakkan Ini yang ada debat antara Ustaz Hafiz Za'afaroni. Dikenali juga sebagai Ustaz Hazar dengan Ustaz Korni Idrus ya, eh, staf jabatan di Perlis ya, eh, isu letak pelepah tamar ni. Jadi uh, Ustaz Korni Idrus kata ini khusus untuk Nabi SAW saja. Nabi seorang saja buat macam tu memberi manfaat kepada orang dalam kubur. Kita tak tak ada anjuran seperti itu. jadi uh, di sisi ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah secara umum apa yang berlaku kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam umumnya itu syariat untuk umat. Kecuali ada bukti bahawa itu khusus untuk Nabi Sallallahu ya, Alaihi Wasallam. Yang masyhur misalnya berkahwin dalam satu masa lebih dari empat wanita itu khusus untuk Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita tak boleh kata oh saya nak ikut sunnah apa yang Nabi buat saya buat. Ikut Nabi kahwin lebih pada empat pun saya nak kahwin. Ini contoh ya. Nak kahwin dua pun tak berani lagi. Ini contoh saja tak jadi. Sebab ini khususiyah. Ini uh, special privilege untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam seorang sahaja. Tetapi yang lain daripada itu kalau tidak ada bukti, maka the presumption adalah apa yang disyariatkan untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah syariat untuk umat baginda juga. Bahkan ulama mengkaji lebih jauh dari itu. Ulama melihat kepada kenapa reason dia. Kenapa dengan pelepah tamal itu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud Moga-moga direngankan azab kedua-dua orang ini selagi mana pelepah tamar itu belum kering. Apa kaitan? Pelepah tamar, ya pelepah tamar lah. Masa dia lembab ke, masa dia kering. Ya, kalau kita kata khusus Yah Nabi SAW, maka merengankan azab. Tak ada kena mengena dengan pelepah tamar tu kering. Ha, kerana itu khusus Yah Nabi. Maka ulama yang mengkaji mengatakan, kerana setiap benda yang hidup, pelepah tamar yang masih basah tu masih hidup lagi. Jadi dia ada tasbih dia. Dalam Al-Quran sebut ya, setiap sesuatu tu ada tasbih. Tinggal lagi kita tak faham lah. Tasbih kambing macam mana, tasbih kucing macam mana, tasbih uh, pelapah tamar macam mana, kita tak faham. Maka di situlah ulama mengkaji kalau uh, kaitannya dengan kering, berarti direngankan azab itu dengan berkat tasbih daripada pelepah tamar tadi. Sebab itu ada hukum ya. Dilarang kita cabut rumput-rumput di kuburan itu kerana ada tasbih dia. Rumput yang masih hidup tadi. jadi di situ istimbat. Ini namanya istimbat. jadi tidak semua benda literal diambil daripada Quran Hadis. Ada yang extracted. Ya. Dia tarik keluar. Kalaulah tasbih seumpama pelepah tamar boleh meringankan ya, dengan izin Allah azab orang dalam kubur takkan tasbih anak Adam tidak boleh membantu walaqad karramna bani adam kami telah memuliakan anak Adam berbanding dengan makhluk yang lain berbanding dengan binatang berbanding dengan pokok berbanding dengan batu berbanding dengan apa makhluk yang lain anak Adam tu mulia kalau tasbih lepas tamang membantu tasbih anak Adam tentu lebih aula kalau tasbih pun membantu takkan dibaca ayat-ayat Allah firman-firman Allah itu tidak membantu pada orang mati. Ha, maka itulah al-Imam Syafi'i rahmallahu taala mencadangkan agar dibacakan al-Quran di sisi kuburan, bahkan kalau dikhatamkan itu adalah terlebih aula, eh, terlebih baik lagi. <coughs> Dalam hadis Maqal bin Yasar <coughs> radhiyallahu taala anhu tersebut, uh, juga disebutkan bahawa Rasulullah bersabda, "Yasin" Qalbul Quran. La yakra'uha rajulun yuridu allaha waddarul akhirata illa ghufira lahu. Wa kra'uha ala mautakum. Dalam riwayat ini, sabda Nabi Sallallahu bermaksud, Yasin itu umpama hati Al-Quran. Kan dalam jasad manusia ni yang penting tu hati. Sehingga kan kalau elok hati, eloklah seluruh jasad. Kalau rosak hati, Ya, rosaklah seluruh jasad. Jadi banyak masalah yang berlaku dalam dunia hari ini sebenarnya adalah masalah hati. kadang-kadang baru saja lepas Ramadan dah masing-masing sudah kembali kepada akhlak dan tabiat yang lama. Ya, yang mengata itu, mengata ini, memperli sana, memperli sini, memplesikkan orang sana, memplesikkan orang sini, memfitnah sana, memfitnah sini. Siasat kuncinya apa? Hati. Maknanya puasa sebulan itu belum mendidik lagi dia itu supaya hati dia itu diperbaiki. La'allakum tatakun itu tidak tercapai. Kam min sa'imin so min siyamihi ila ju wal atash. Betapa ramai kata Nabi sallallahu alaihi wasallam di kalangan orang yang berpuasa tak dapat daripada puasa dia kecuali lapar dan dahaga saja. Ha, tak dapat pahala, tak dapat pembetulkan akhlak, tak dapat takwa Allah, tak dapat. Kenapa? Kerana puasa adat. Kerana dah biasa puasa. Puasa lah. Tak makan, tak minum. Tapi mengumpat macam biasa. Buat maksiat macam biasa. Memfitnah macam biasa. Baik. Jadi, Yasin ini istimewa diumpamakan seperti hati Al-Quran. Tidaklah seorang itu membaca. Di sini, Rajulun. Termasuk juga Imra'atun. Ya. Walaupun dalam bahasa undang-undang pun ada macam itu rupanya. Kalau kita baca dokumen-dokumen undang-undang, biasa disebutkan, the, the male gender shall include the female. Unless otherwise stated, any reference to the male gender shall include the female as well. Kan biasa kita jumpa dalam dokumen-dokumen yang disediakan oleh peguam. Ya Kadang-kadang kita pun kata, apa ayat peguam pelik-pelik, panjang-panjang berbelik-belik. Ada orang kata, ayat cari makan. Kalau semua orang boleh buat ayat macam lawyer, tak adalah istimewa lawyer. Ha, tak juga. Kadang-kadang peguam ni, dia nak cover kemungkinan-kemungkinan. Uh, Kutlah -kemungkinan. orang argue. Ha, ini tak, tak ada kena-mengena. Sebab ini disebut uh, lelaki. Yang dalam kes ni perempuan. Jadi tak terpakai. Ha, Kutlah orang argue macam itu. Dari awal disebut yang mana merujuk pada lelaki sepatutnya merangkumi wanita juga kecuali dia secara jelas mengeluarkan wanita tidak termasuk jadi sama di sini la yaqraha rajulun tidaklah membaca surah yasin oleh seorang lelaki maka merangkumi juga kalau wanita baca surah yasin tapi syaratnya bila dia baca yasin itu yuridullaha waddarul akhirata tujuan dia semata-mata kerana Allah dan kerana nak bahagia di negeri akhirat itu tujuan dia Kadang-kadang ada cabaran juga di tempat kita ni. Sebab bila mencebut baca Yasin, ya, dihidangkan nasi biryani, nasi mandi, apa, kambing golek. Kadang-kadang larilah kita punya tujuan tu. Tak datang kan dengar-dengar menu malam ni kambing golek. Rasa-rasa macam tak nak datang tapi ish, rugi pula. Jadi baca Yasin itu tidak lagi yuridullaha wa darul akhirah. Jadi syarat tu tak dapat. Tapi kalau dapat syarat dua tadi, nakkan ridha Allah, nakkan bahagia negeri akhirat, illa ghufira lahu melainkan pasti diampunkan dengan sebab dia baca yasin tadi niatnya ikhlas Allah ampunkan dosa dia waqra'uha ala mautakum dan hendaklah kamu membaca surah yasin ke atas orang-orang yang mati di kalangan kamu yakni orang yang sedang sakratul maut pendapat ulama dalam kitab Audhul Ma'ani, Ahadis Riyadus Salihin disebutkan bahawa bacaan surah Yasin untuk orang yang sedang mendekati ajal akan menjadi bekal kepadanya seperti keadaannya membawa susu dalam perjalanan ini ibarat sajalah maknanya membantu dia kalau orang yang masih hidup nak musafir kan kita bagi dia bekalan makanan apa semua itu kan membantu dia senang dia dia boleh berhenti makan dan sebagainya jadi maksud di sini adalah surah yasin itu membantu perjalanan orang ini ke alam barzakh. Dan surah Yasin pada dasarnya boleh dibaca untuk seseorang setelah dia meninggal sama ada kita baca tu di rumah ya dah mati dah. Ha, tapi jenazah masih tunggu lagi untuk diuruskan ya di, di, di biasanya diselimutkan di ruang tamu atau di mana kita berdatang ziarah kita baca Yasin boleh. Ya bukan mesti uh, oh dah mati ni dah expired lah. Tak. Bahkan zahir hadis adalah orang yang dah mati. Atau malah di perkuburan. Wallahualam, selesai dalam bab itu. Kita pergi kepada bab yang ke-10. Ya, kalau bab yang ke-9, tentang amalan zikir, doa dan sebagainya. Bab yang ke-10 ini, Ustaz Mahathir menyentuh isu-isu yang berkaitan tentang kematian. Yang paling menimbulkan perbalahan dan juga pertikaian adalah kenduri tahlil. Atau dikenali juga sebagai kenduri arwah. Memang ada kawan-kawan kita yang anti ya, kepada konduri arwah. Alasannya Nabi SAW tak buat. Nabi tak buat apa? Oh, tak ada orang mati kalau zaman Nabi. Ramai pun orang mati zaman Nabi. Tak pernah dengar kata Nabi buat konduri arwah pun. yang pada buat, buat pasal apa? Kalau lah arwah tu bagus, takkan Nabi tak buat. Paling tak sahabat ada buat. Adakah Sina Abu Bakar buat konduri arwah? ada kesena ombah bakarnya arwah ini antara yang kita pernah dengar lah, ya orang komen macam itu jadi kadang-kadang sampai bergaduh adik beradik ha, abang tak nak buat biraah kata dia ha, adik katalah memang ini amalan yang dah kita buat lama ulama-ulama kita pun tak larang ha, abang mengaji 4 tahun universiti nak larang pasal apa ha, gaduh akhirnya jadi kalau kita nak ambil kefahaman ini perbincangan dia dia ada dua elemen ya satu elemen tahlil berzikir dan satu lagi elemen makan-makan tu. Dan dikombinkan dalam masyarakat kita dua-dua sekali. Tahlil, zikir, selawat ya. semua ada baca Quran dan sebagainya, baca ayat kursi dan jamuan makan juga ada. Pandangan Islam tentang majlis tahlil yang dibuat pada hari ketiga biasa orang buat ya atau hari ketujuh. Ada yang buat hari yang ke-20, ada yang buat hari yang 40. Bahkan ada yang buat hari yang seratus setelah kematian. Soalan. Jadi, dari segi syarat macam mana ni? Adat macam ini ni, boleh ke? Jawapan. Ia dijawab dengan melihat beberapa perkara ya. Dilihat daripada beberapa sudut. Yang pertama, kita lihat daripada sudut jamuan dulu. Boleh ke buat jamuan lepas kematian? Ada hadis yang menunjukkan bahawa tiada larangan. Kerana, Selalu mereka kata tak ada dalil. Tak ada dalil kata Nabi Sallam suruh buat makanan lepas kematian. Jawapannya tak ada dalil juga Nabi larang. Eh dia kata dalam bab ibadah ni kita kena ada dalil buat. Bukan tunggu dalil larang. Kalau tak ada dalil buat tak boleh buat. Bukan macam itu. Kerana menjamu makan sudah ada dalil. At'imut ta'am sabda Nabi Sallam hendaklah kamu jamu makan. Jadi surahan tu kan umum. Mereka yang kata lepas kematian tak boleh buat jamuan, berarti mereka hakikatnya ingin menghususkan. Ya, eh, sunnah menjamu makan itu mereka nak jadikan sempit. Ya, eh, asalnya jamu makan naik pangkat boleh, jamu makan kerana hari jadi boleh, jamu makan sempena hari raya. Sempena hari raya bukan hari raya, hari raya dah lama dah. Satu syawal je. Dua syawal dah boleh puasa, dah boleh puasa. Yang haram puasa hanya hari raya. Jadi hari raya satu hari saja. Tapi kita masih buat jamuan. Surah An-Naim dah buat dah. Belum. Nah, jangan lupa jemput tu. Jiran <laughs> sebelah. <laughs> Tapi kalau lupa pun tak apa. Sebab banyak. Kadang-kadang tak tak menang tangan kita nak nak sambut. Cabaran pula kita nak buat senam. Ya. Yeah. Ada satu uh, majlis uh, macam rumah terbuka sempena Hari Raya ni. Saya hadir dia buat pukul 7 malam hingga pukul 10. fikir-fikir okay, okay, bagus juga kalau buat macam tu. Jadi orang yang nak puasa pun tak terganggu sangat. Pukul tujuh tu tunggu saat orang azan dah boleh jalan sekali dengan buka puasa. Apa pun merangkumi. Ha. Kalau orang tu buat dia kata kan salam suruh jamu makan. Jadi saya itu hari masa saya raya tak sempat nak jamu jiran, nak jamu kawan-kawan sebab saya balik kampung. Jadi sekarang saya dah di KL. Saya ada duit, ada kelapangan. Jadi saya jemput kawan-kawan ajak makan apa salahnya? Ha. jawabnya memang betul. Kerana arahan menjamu makan tu sudah datang secara umum. Tiba-tiba, kamu nak kata lepas mati, kematian, tak boleh. Ha, lepas kematian, kalau keluarga si mati jamu makan, itu tak boleh. Itu namanya taksis. Itu namanya menyempitkan yang umum tadi, kamu nak keluarkan. Yang ini tak boleh. Maka, kamu kena bawa dalil. Dan memang tak ada dalil. Bahkan ada dalil menunjukkan Nabi SAW tak objek jamuan yang dilakukan selepas kematian. Iaitu, Qarajna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi janazatin. Kami satu hari keluar bersama Rasulullah sallam menguruskan jenazah. Fa ra'aitu Rasulullah sallam wa huwa 'ala al-qabri yusil hafira. Aku telah melihat Rasulullah sallam hal keadaan baginda itu berada di atas kubur, bukan makna atas kubur yang kita kata tadi, di sisi kubur, ya. Baginda sallallahu alaihi wasallam yusil hafir bagi, SAW, bagi uh, macam panduan kepada penggali kubur wa min kibali rijlaihi Nabi Sallallahu alaihi wasallam kata bagitahu pada orang gali kubur tu luaskan sikit bahagian kaki. Wa ushim min kabali ra'sihi. Orang tu dah luaskan bahagian kaki Nabi tengok ini bahagian kepala dia pun luaskan sikit. Ya, macam Nabi supervise uh, pengurusan jenazah tadi. Falamma rajaa. Apabila baginda Sallallahu balik daripada menguruskan jenazah, istaqbalahu da'iyatun. Datanglah seorang wakil kepada seorang wanita. Ya, satu orang wanita hantar wakil jemput Nabi sallallahu alaihi wasallam faja'a waji'a bi ta'am. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam pun hadir. Lalu dihidangkan makanan. Fawadaa ya daahu. Nabi sallallahu alaihi wasallam pun letak tangan baginda di atas makanan, summa wada'al qaumu fa akalu. Jadi bila sahabat tengok Nabi dah letak tangan, amang-amang pun makan. Baik. Fa nazara abauna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yalu fi famihi. Dan bapak-bapak kami. yang riwayat hadis ni dia tak ada. Tapi bapak dia dulu hadir. Jadi dia kata bapa-bapa kami dahulu melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam mengeluarkan suapan daripada mulut baginda. Baginda keluarkan balik. Jadi adakah baginda salam keluarkan balik makanan tu sebab ini hidangan lepas kematian tak boleh makan? Bukan. Kalau itu ceritanya daripada awal Nabi tak pergi. Dia kata ini tak boleh buat jamuan lepas kematian. Ya? Ha, tetapi kerana Nabi SAW memberitahu saya mendapati bahawa daging kambing ini telah diambil tanpa izin daripada tuan dia. Nabi ha, dan dapat wahyu hidangan kambing itu bukan dibeli daripada izin tuan dia. Jadi tak sahlah. Ha, kita tak jadi pemilik. Gomoknya kambing ni. Kalau jamu makan, orang kan bagus. Kita ambil pisau, sembelih, masak apa, kurma, kuzi dan sebagainya. Jamu. Kambing siapa? Wallahualam. Ah, mana boleh macam itu? Memang jamu makan tu dituntut. Tapi biarlah kambing kita. Ha. Ni kambing tak siapa-siapa, kita sembelih. Ini yang berlaku. Jadi, Nabi Salam tanya. Lalu, wanita tu cerita, Ya Rasulullah, ceritanya macam ni. Saya tu hantar orang pergi ke bakik tempat orang jual beli kambing. Memang saya memang nak buat jamuan ni. Tetapi habis stok kambing, tak ada kambing. Lalu saya ingat jiran saya ada beli kambing. Jadi tak apalah, yang penting nak buat jamuan. Saya nak beli daripada jiran, hantar wakil kata ni saya nak beli. Bawa harga terus. Tahu-tahu jiran tak ada. Dia keluar. Isteri dia pandai-pandai kata, tak apa ambil lah. Abang Haji tak makah eh. <laughs> Janji banyak duit. Lah, isteri dia bukan tuan yang tuan kambing suami dia isteri dia pula yang pandai-pandai pandai tetap apa ambil ya. Ha, janji banyak duit ya. jadi tak sah macam itu jadi Nabi SAW mengatakan jadi makanan ni jangan membazirlah. ada tahanan-tahanan perang daripada kalangan orang kafir bagi mereka makan ya, daripada uh, membazir tapi poinnya apa iaitu jamuan selepas kematian itu dihadiri oleh Nabi SAW kalalah tak boleh daripada awal lagi Nabi SAW bagi tahu Nah, jadi di sini timbul perbincangan. Sebahagian ulama mengatakan da'iyah meraatin, da'iyah mera'atul mayit. Nah, wanita yang menjemput orang makan itu adalah isteri si mati. Nah, tapi ini masih terbuka kepada tafsiran lah. Orangnya tak terima dia kata mana dia? dalam hadis ni. Kata da'iyah meraatinnya, tak kata pun da'iyah mera'atil, uh, da'iyah imra'atil mayit. Nah, itu namanya kefahaman dalam konteks kita tu, ulama faham ini isteri si mati tak saya nak faham perempuan saja bukan si mati. boleh tapi tidak menjadi dalil untuk kamu melarang tak ada dalil kata dalam kejadian ini, tak boleh buat jamuan ha, jadi yang melarang menjamu orang selepas kematian itu tidak ada dalil eh. ha, tinggal lagi dia ada pertimbangan di kalangan ulama iaitu ada perkara-perkara yang membuatkan ulama memakruhkan berkumpul di rumah semati buat makan-makan itu kalau dilakukan itu dengan tujuan membesarkan urusan kematian nak bagi grand ya orang mati ni kita buat lagu ni lah bagi jamu orang makan itu makruh apatah lagi kalau berkumpul itu dengan tujuan meratap maka itu haram kerana meratap kematian itu haram menangis tak apa mengalir air mata sedih orang mati orang yang kita kasih meninggal Nabi SAW juga mengintiskan air mata. Bila anak kadir bagi dia, iaitu yang ia bernama Ibrahim, yang meninggal masih kecil, Nabi menangis. Menangis dan meratap tak sama. Meratap ni dia sebut benda-benda yang menunjukkan tak reda. Ya Allah, kenapa ambil anak aku? Dah lah anak aku seorang, jiran ada 13 anak, awak tak ambil dia seorang? Dia pun tak, tak tak sedar anak dia mati, anak ramai. Anak aku seorang ni lah kamu nak ambil. Ini contoh meratap. Kalau orang Arab dia akan koyakkan baju dia dia akan ambil pasir tabur atas kepala tepuk-tepuk dada tep tampar muka sendiri itu meratap hukumnya haram berkumpul untuk melakukan yang haram hukumnya haram tapi sekadar menjamu orang ramai dengan niat ini sedekah bagi pihak si mati itu sunat kerana apa kerana sedekah bagi pihak orang mati ya yeah, ijma tidak ada khilaf di kalangan ulama pahalanya sampai jadi orang yang nak buat kenduri arwah pun dia kena faham. Jangan dia buat kerana cari tak buat apa pula jiran kata. Ah lah, tu lah dapat. Tak ada pahala. Kita buat kerana apa pula jiran kata. Apa pahala dia? Bukan jiran yang bagi pahala. Ha, tapi kalau kita buat dengan kefahaman bahawa majamu makan itu adalah suruhan Nabi SAW dan kita niatkan lagi bahawa ini adalah sedekah bagi pihak si mati maka sepakat ulama' mengatakan pahala sedekah itu sampai kepada si mati sebab kita nak bagi duit tak boleh lah mak ayah dah meninggal ini peluang kita sedekah bagi pihak mereka Social obligation, social expectation. Baik, berkaitan dengan soalan yang ditanya iaitu membuat kelurian arwah ni dah jadi adat, dah jadi kebiasaan. Jadi adat ini dalam Islam boleh diamalkan selagi mana tidak bercanggah dengan syariat. Baik. Jadi kalau orang itu macam kita sebutkan tadi, dia ada kelapangan, dia niat nak sedekah bagi pihak uh, ibu dia misalnya, itu dari segi syariat itu sunat, dapat pahala. Tapi soalan daripada Tuan Said tadi, dia ni orang susah, tak ada duit pun nak sedekah. Jadi sedekah ni kan untuk orang yang ada kemampuan. Jadi untuk dia tak tak payah buatlah dia tak mampu jiran pula pergi tanya bila nak buat dan pertanyaan sebegitu itu uh, tidak tidak syar'i lah kerana dia menyusahkan kita ni dilarang daripada menyusahkan saudara seagama jadi uh, yang disebutkan tadi adalah uh, contoh yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika sepupu baginda iaitu uh, Ja'far bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu meninggal dunia ya, mati syahid dalam peperangan Mu'tah. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam berpesan kepada sahabat ij'alu li ali ja'farin ta'ama buat makanan untuk keluarga Ja'far kerana mereka ni telah disibukkan dengan urusan kematian ha, kita boleh bayanglah keluarga orang mati ni sedih lagi nak urus lagi nak fikir masak lagi tak ada masa cuba jiran-jiran yang masakkan makanan bagi pada dia itu meringankan beban dia itu sunnah dan ini benar Orang-orang jiran tetangga buat makanan untuk keluarga si mati itu sunnah itu tidak dinafikan. Yang menjadi isu adalah melarang orang yang suka rela nak buat jamuan. Memaksa tak boleh. Orang tu susah kita nak paksa dia buat jamuan. Bahkan kita pergi rumah dia minta makanan pun tak, tak boleh. Membebankan dia. Tetapi hukum ini dia ada illah. Dia ada dia panggil legal basis dia. Kenapa hukum dia macam itu? Jadi hukum dia begitu ada sunat kita buat makanan untuk keluarga si mati adalah kerana ia meringankan beban si mati. Uh, saya tak ingat ya sama ada Syekh Ibn Bas ataupun Syekh Ibn Utsaimin ya ulama Arab Saudi dia melihat pada rasional. Jadi kata dia kalaulah jiran tetangga itu terlampau ramai yang memberi makanan sehingga menyebabkan keluarga si mati itu kesukaran seorang mai bawa makan nasi mandi 10 bungkus ha ni mai pula bawa nasi minyak ha ni bawa nasi dagang Allah aku pun tak tahu nak letak kat mana nak makan dah kenyang ha, jadi kata Syekh Ibn Bas atau Syekh Ibn Usaimin yang demikian itu menghilangkan hukum sunat sebab tujuan daripada bawa makanan adalah membantu meringankan beban keluarga si mati kalau fakta menunjukkan bawa makanan membebankan dia dia pun tak tahu nak letak di mana dah maka hilang sunat macam mana Ustaz pandai-pandai tukar hukum? Bukan. Dia ada kaedah Al-hukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa'adama ya. Setiap uh, hukum itu, dia berpusing ikut ilah dia. Ada ilah, ada hukum. Tidak ada ilah, maka hilang hukum dia. Jadi, kalau setakat dia cerita macam itu, betul. Ustaz-ustaz ya. yang kata, kalau sampai membabankan uh, dia tak ada duit, kita pergi suruh dia buat. Itu memang betul lah, tak boleh. Yang problem adalah dia assume seolah-olah semua orang macam itu. Ha, itu problem. Ha, ni kalau arwah ni menyusahkan dia. Loh, dia orang kaya. Hanya call patah caterer, caterer. Memang saya nak banyak ni sekian-sekian. Dia pun main hidang. Bahkan zaman sekarang lagi. Dia hantar makanan ke masjid. Siapa nak makan, makan. Siapa nak tahlil, tahlil. Tak mau pun tak apa. Yang penting aku sedekah bagi pihak semati. Ha, jadi kalau mengumumkan larangan itu yang yang tak tepatlah. Kalau spesifik kepada isu orang tu susah tak ada duit kita pergi paksa dia atau kita kita pressure dia ha, jadi setakat itu betul apa yang concern dia tadi ha, kerana itu il, uh, beramal tu mesti dengan ilmu orang yang nak buat tali awah dia kena faham tidak ada ulama yang mewajibkan paling-paling hukumnya sunat boleh jadi harus boleh jadi makruh boleh jadi haram tapi kadang-kadang depa -kadang, -kadang doa, highlight hak haram tu tak terang pasal apa oi dalam kitab mazhab ini bukan kata haram Elah, haram pasal apa Haram pasal menggunakan duit orang yang tak dapat boleh bagi izin. Orang yatim atau orang safih, orang yang bodoh dalam mengurus harta, kita pakai duit dia haram. Bukan kenduri arwah tu haram. Kalau pakai pukul rata macam tu, eh beli motor haram. Bila masa pula beli motor haram. Pakai duit anak yatim, lah habak lah pakai duit anak yatim. <laughs> pakai duit, duit anak yatim tu yang haram. Kita guna buat kenduri arwah pun haram, kita guna buat beli motor pun haram. Pasal ambil duit anak yatim secara batil wallahu alam Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala ali wa sahbi ajma'in. Allahumma syrah akhlaqana wa azim ujurana wa nawwir qulubana bi nur hidayatika kama natal bi nur samsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. rabbil alamin. alamin. Insyaallah akan datang kita akan sambung di muka surat 215 masih lagi isu yang sama. Ha <laughs>